Saya ingin menyatakan bahawa tangkapan yang dilakukan oleh pihak polis bukan satu tangkapan tetapi satu siasatan dan pengambilan kenyataan. Ada tiga orang, iaitu Tan Sri Raspal Singh, Jessica dan juga Sazuli. Tangkapan itu dan siasatan itu dibuat adalah berdasarkan pada laporan polis untuk mencari maklumat bagaimanakah sumber-sumber kebocoran maklumat, sama ada ianya datang daripada orang-orang tertentu di dalam SPRM atau di dalam Jabatan Peguam Negara atau daripada Bank Negara Malaysia. Malah jika kebocoran maklumat itu datang daripada PDRM sekalipun, mereka tidak akan terlepas daripada tindakan untuk diambil kenyataan. Di dalam hal ini, fokus siasatan dibuat terhadap kebocoran maklumat yang mungkin disalur atau dijual ataupun diserahkan kepada Sarawak Report. Tidak seharusnya sebarang maklumat, biarpun datang daripada jabatan atau agensi atau sebuah badan tugas, task force yang telah dilantik, membocorkan maklumat jauh sekali daripada menjual maklumat untuk tujuan pre-charge atau memburukkan imej yang amat berhormat Perdana Menteri. Tan Sri Raspal telah dilepaskan pada jam 11.30 waktu tadi. Jessica juga telah dilepaskan dari siasatan. Siasatan akan terus dilakukan sehingga terdapat punca dan sumber mana kebocoran maklumat-maklumat yang terpapar di dalam media sosial termasuk Sarawak Report.